Tular satu video yang memaparkan Menteri Agama Dato Setia Dr. Mohd Na’im Mokhtar yang berada di Kota Istanbul. Menerusi video berkenaan, beliau pada ketika itu sedang melawat Pusara, seorang anak muda yang pernah menjadi sebutan suatu ketika dahulu, Ahmad Ammar, Ahmad Azam. Difahamkan Allahyarham Ahmad Ammar telah dimakamkan di perkuburan sahabat-sahabat Nabi berhampiran sahabat agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu Abu Ayyub Al-Ansari. Datuk Setia Dr. Mohd Na’im Mokhtar telah menceritakan bahawa Allahyarham telah terlibat dalam satu kemalangan pada 2013 ketika dalam perjalanan untuk mengajar pelajar-pelajar Asia yang baru sampai di bumi Istanbul. Beliau turut berharap agar perjuangan serta usaha yang dilakukan dalam bahagian dakwah, agama dan membantu mereka yang susah dalam kehidupan oleh Allahyarham dapat dihayati oleh anak-anak muda di Malaysia dan di serata dunia.